soalan yang terakhir untuk hari ini. Okey, dia kata, raja di bawah menunjukkan seorang murid memerhati puncak sebuah menara dari dua tempat yang berbeza. Okey, murid yang sama. Okey, murid yang sama. Okey, murid yang sama tapi tempat yang berbeza. Dari tempat Q dan juga tempat P. Okey, tinggi paras mata murid. Ha, mata dia kat mana? Anggap awak yang berdiri dekat situ. So paras mata awak tu. Okey, tinggi paras mata murid itu dari tanah mengufuk ialah 1.48 meter. Kenapa dia kata paras mata? Sebab mata tu yang nak tengok. Okey, nak dongak, nak tunduk tu mata tu. Yang awak nampak puncak, awak akan nampak puncak, awak akan nampak tapak. Okey, sini tapak, di atas tu puncak. So mata tu lah, sebab tu dia ambil daripada paras mata. Okey, tinggi paras mata murid dari tanah mengufuk ialah 1.48 meter. So maksudnya daripada tanah kepada mata itu adalah 1.48 meter. Bukan sampai kepala, mata je. Okey, kemudian dia kata jarak P dari menara itu. Okey, jarak P dari menara adalah 20 meter. So daripada sini ke sini 20 meter. Lebih. Oh, ada lagi. Okey, padam balik. Sorry. Okey, dia kata jarak P dari menara itu ialah 20 meter lebih daripada jarak Q dari menara itu. Okey. So, jika okey, kita anggarkan sebab dia tak bagi tahu kan berapa jarak Q, berapa jarak P. Okey, kita anggarkan daripada menara ke Q adalah X. Okey, jadi P ke menara adalah X tambah 20. Okey, boleh. Okey, X tambah 20. Okey, kemudian dia kata apabila murid itu ni 20 meter lebih daripada jarak Q. Okey, apabila murid itu memerhati dari P, sudut dongak ialah 42 darjah. Cikgu tukarlah warna pen ni. Okey, sudut dongak. So katakanlah sudut dongak daripada tengok, dia tengok depan kemudian dia dongak. Ah, itulah sudut dongak. Okey, 42 darjah. Dan apabila murid itu memerhati dari Q, okey, sudut dongaknya ialah 58 darjah. So sudut dongak sama juga, dia tengok kemudian dia dongak. Okey, dia tengok depan kemudian dia dongak. Okey, makin dekat makin besar sebenarnya. Apa sudut dongak tu, sebab apa? Awak bayangkan bila awak berdiri lebih dekat dengan bangunan, awak kena dongak lebih lagi untuk tengok dia punya puncak bangunan macam itulah juga. Okey, so 58 darjah. Okey, dia nak hitung tinggi menara itu dalam meter betul kepada 4 angka berarti. Okey, hitung tinggi menara dalam meter. Okey, cikgu bagi overview Okey, daripada tadi dia dah bagi 1.48 meter ni adalah tinggi tanah ke mata dia. Okey, tinggi tanah ke mata. Okey, sini 1.48 meter. Okey, sekarang ni dia nak tinggi menara. Jadi tinggi daripada tanah ke mata dah ada. Jadi daripada mata ke puncak menara tu yang kita nak cari. Okey, boleh? Boleh faham tak? Okey, kat sini boleh faham So dah ada dah sebahagian tinggi. Jadi yang kita nak cari ni lah, sinilah ni. Sinilah ni yang kita nak cari. Kalau kita buat segitiga ni, kita dapat dah ni segitiga ni. Okey, panjang yang bawah ni pun kita dah tahu dah
Cikgu Padam ini. Bagi nampak sikit. Okay, sini X. Sini X tambah 20. Okay, boleh faham? Okay. Simple je ni. Okay. Next, akan pergi ke... okay, dan cikgu export. Sekejap. Tutup je lah terus. Okay, buat yang baru. Alhamdulillah. Okay. Okay, kita nak buat kat sini eh. Okay, kita nak tulis dengan warna. Kuning nanti tak nampak pula kan. Tak ada lagi ke warna yang cantik sikit ni. Okay. Yeah. Okay. Okay, so apa yang kita nak cari sekarang adalah tinggi menara. Okay, jika cikgu okay sikit besar-besar kat sini. Adalah tepat sangat ya. Okay. Kita janji dapatlah dia punya gambar dia. Ya Allah. Lama je lah macam awak lukis dekat atas kertas awak tu, kat buku awak. Okay. So, selesai untuk yang ni. Okay, cikgu suka lukis mata macam ni. Okay, so sama je lah. Dia dongak daripada mata dia tengok kan. Okay, so tinggi mata kita dah ada kan, 1.48 meter. Okay, kemudian sini X meter. Sini X tambah 20 meter. Okay, so cikgu level kan. Okay, ni paras tanah lah. Ni paras tanah eh. Okay, so di sinilah dia berdiri. Kan? Okay, P. Di sini juga dia berdiri. So, Q. Okay, dan ini adalah puncak menara. Soalan ni sebenarnya adalah soalan yang famous eh. Form 3 ke, Form 5 ke, SPM ke, PT3 ke, selalu sangat keluar soalan ni. Okay, cikgu dah mengajar lah berapa tahun ni. Boleh kata setiap tahun, kalau tak keluar soalan peperiksaan sebenar, dia akan keluar soalan percubaan. Okay, walaupun tak ada tahun ni PT3, tapi tetap kena belajar eh. Sebab SPM nanti awak kena ambil juga kan. Okay, so cikgu labelkan 58 darjah, 42 darjah dekat sini. Okay,
So kita dah ada tinggi 1.48. Okay. Jadi apa kita perlu buat? Okay, first kali adalah kita boleh cari okay, kita kena guna kaedah penggantian sebenarnya. Kaedah penggantian ni awak dah belajar form 1, form 2. Okay, kalau tak belajar sangat form 2 pun form 1 at least. Okay, dah ada dah basic dia eh. Okay, first kali adalah kita nak buat tan 42 darjah. Okay, tan 42 darjah. Okay, so tan 42 darjah sama dengan tan adalah tentang bahagi sebelah. Okay, T yang kita tak tahu ni bahagi dengan sebelah. Ni eh, sebelah ni eh. X tambah 20. Okay, so ini adalah yang pertama yang kita tak tahu. Tak boleh nak cari lagi sebab kita ada X dan kita ada T. So sebab tu kita tak boleh cari. Ada dua benda yang kita tak tahu. Okay, kemudian kita guna segitiga. Yang ni segitiga yang pertama. Yang ni segitiga yang kedua. Okay, kita tengok yang segitiga yang kedua. Okay, tan 58 darjah sama dengan T bahagi X. Okay, ini sebutan yang kedua. Okay, so daripada dua, okay, daripada persamaan yang kedua ni, kita boleh cari. Okay, kita akan dapat X tan 58 darjah sama dengan T. X ni cikgu bawa ke sini. Okay, jadi daripada sini kita gantikan. Okay, ini jadi persamaan yang ketiga. Dan kita gantikan persamaan yang ketiga ke dalam persamaan satu. T ni kita gantikan dalam ni. Okay, jadi tan 42 darjah salin balik persamaan satu sama dengan T ni. Okay, T ni kita gantilah dengan ni. Okay, X tan 58 darjah bahagi X tambah 20. Okay, X tan 58 darjah bahagi X tambah 20. Okay, jadi kalau tengok dekat sini, okay, tan 42 darjah dan tan 58 darjah, awak boleh tekan kalkulator dan dapat jawapan. Okay, sekarang ni kita nak tekan tan 42 dulu. Tan 42 darjah, awak akan dapat 0.9. Ni kita ambil banyak sikit tempat perpuluhan eh. 0.9004. Okay, sama dengan, okay, X. Okay, kita ada X. Tan 58. Tekan kalkulator. Tan 58. Tekan kalkulator. So, akan dapat 1.6003. Kenapa cikgu ambil panjang sikit? Sebab ini bukan jawapan akhir. Jadi, kita ambil supaya tepat sikit. Eh? Kita ambil banyak sikit. Okay. Bahagi dengan X tambah 20. Okay. Ni kita semua kita dah gantikan. Ya? Kita gantikan dengan nilai. Okay. Jadi, apa awak perlu buat? Okay, bila ada pecahan dia sedikit pening. Jadi awak kena darab naik ke atas. So dia akan jadi macam ni. Okay, X tambah 20 darab dengan 0.9004. Kemudian ini akan jadi 1.6003X. Sebab ni kurungan dia jadi darab eh. Ni jadi darab. Okay, so cikgu buatlah 1.6003 X. Macam tu eh. Okay, ini bila ada kurungan, awak kena kembangkan. Darab setiap satu. So, X darab 0.9004, dia akan jadi 0.9004X. Tambah. Okay, 20 darab. Okay, ni darab eh. Darab eh. So, 20 darab 0.9004. Tekan kalkulator. 20 darab 0.9004. So, akan dapat 18.0008. Okay.
dia nampak complicated sebab ada tempat perpuluhan. Okay, cikgu tunjuk sesuatu eh. Okay, ni tulis je lah balik 1.6003x. Okay, dah selesai dekat sini. Okay, kita tengok eh, di sini ada x dan di sini ada x. So, kita kumpulkan x. Okay, kumpulkan x. Cikgu nak bawa ini, cikgu nak bawa ke sebelah sini. Tinggallah 18.008 kat sebelah kiri. Dan 1.6003x. Okay, ini bawa ke sebelah sini, bawa ke sebelah kanan, dia akan jadi tolak. Sebab ini adalah positif kan. Jadi tolaklah 0.9004x. Okay, ada x, ada x, sebutan yang sama. Jadi boleh tolak 1.6003 tolak 0.9004. So awak akan dapat 0.6999x. X ni katakanlah dia gantikan dengan gula-gula. Okay, jadi awak ada 1.6 gula-gula tolak dengan 0.9004 gula-gula. Jadi akan dapat gula-gula balik. Kan? Takkanlah gula-gula tu jadi kuih raya pula. Tak kan? Okay? So gula-gula tetap gula-gula. Jadi X tetap X. Cuma operasi tolak dengan tambah je. Dia akan mengubah nilai. Okay, so dia akan dapat 18.008 sama dengan 0.6. Padam sikit. Okay, 1.008 tolak, sama dengan 0.699x. Okay, so sekarang ni kita nak cari x. So nak cari x. Okay, apa perlu buat adalah, okay, di sini X tinggalkan. Okay, 0.669 ni bawa ke bawah ni. Sebab ni darab kan, ini darab. 0.6999X adalah darab X. Okay, jadi bahagi, bila bawa ke sebelah kiri dia akan jadi bahagi 0.6999. Okay, tekan calculator. 18.008 bahagi 0.6999. Okay, so dapat 25. meter. Okay, X adalah 25.73 meter. So X dekat mana? Sini. 25.73 meter. Jadi kalau kat sebelah sini, 25 tambah, okay, X tambah 20 sama dengan 25.73 meter tambah 20. Okay, so akan dapat 45.73 meter. So di sini 45.73 meter. Okay, dah ada tu, senanglah. Okay, so kita nak cari T. Nak cari T, senang je. Boleh masukkan dalam, okay, boleh masukkan dalam ni ataupun dalam ni. Persamaan 1 ataupun persamaan 2. Okay, kalau cikgu tak nak pening, ada ni, cikgu nak masukkan dalam persamaan 2. So salin balik, tan 58 darjah sama dengan T bahagi X. Okay, X kita dah dapat tadi. Okay, 25.73. So tan 58 darjah sama dengan T bahagi X adalah 25.73. Jadi cari macam biasa, 25.73 darab tan 58. Okay, tekan calculator. 25.73 darab tan 58. Okay, dapat 41.18 meter. Okay, 41.18 meter adalah T. T ni adalah daripada sini ke sini. Ni T. Jadi, pun tinggi menara adalah sama dengan T tambah 1.48 meter. So, 41.18 meter tambah 1.48 meter. Okay. Tambah 1.48, dia akan dapat 42.
66 meter. Okay, tu je eh. Okay, kena hadam. Nak tak nak memang kena hadam eh. Buat satu-satu, ikut satu-satu langkah cikgu. Okay, cikgu pun belajar juga. Okay, sekarang turn awak untuk belajar. Okay, cikgu hanya bantu. Alright, terima kasih semua. Okay, kita jumpa next class. Ciao.